jerit maratan langit ngoceam maratan jagat sambat diadu gusti kulama ampun ning bapak kang ayuh juga ning ibu ma singangan du nokome saya nokome yang punya mejanya sih nokome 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 saya nokome nokome cantik nokome terus nokome nokome pengantin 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 lagi pengantin hey pengantin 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 nokome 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 pengantin anjung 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 nokome anjung nokome anjung go Noktika, senok bontot, Noktika, sampean, Noktika,
gunung papanya sih. Papanya Lala, papanya Lala, papanya Lala, papanya Lala. Nokpani, papanya Nokpani, Nokpani terus Nokpani, Nokpani. Atiku lambung siji. Nokpani, papa Lala sayang Nokpani, papa Lala, Nokpani, papa Lala. Nok Abel, Nok Naila, Nok Naila, Nok Naila, Nok Naila, Nok Abel. Nok Nurinda sayang, Nok Nurinda, Nok Naila, Nok Nurinda yang apain? Mama Uma, ningen di anane, kacung Alpin, ningen di anane, Mama Alpin, Mama Alpin, di saragane, tapi di sirna terus nane, Mama Alpin, Mama Alpin, Mama Alpin. Ibu Haji, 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 iya, terima kasih. Waduh. Siap. Papa Serena tambah sebel. Gimana Ibu aur-aurnya? Dapat banyak? Mohon perhatian. Luar biasa ya.